Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Muhajin Asmi Berita Pagi. Yang di-Pertuan Al Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah kesatuan yang jitu antara sembilan negeri Malaysia, Sabah dan Sarawak merupakan kekuatan utama membentuk negara Malaysia. Justru Baginda mengajak seluruh rakyat bersama-sama berusaha mempertahankan kesatuan itu dan menolak segala perbezaan selain menghati sejarah kemerdekaan dan pembentukan Malaysia demi masa depan negara yang gemilang. Al-Sultan Abdullah bertitah pada Majlis Santapan Malam Kerajaan Negeri Sabah sempena kembara kenali Borneo di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah di Kota Kinabalu. Berangkat sama Raja Permaisuri Agung Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandaria turut hadir yang dipertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Ji dan Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah Datuk Seri Kazim Haji Muhammad Yahya. Al Sultan Abdullah bertitah keberangkatan Baginda ke Sabah juga diharap dapat membina jambatan silaturahim yang berupaya mengukuhkan ikatan perpaduan antara Sabah dan Sarawak dengan semenanjung yang di Pertuan Agung bertitah sepanjang perjalanan kembara ke Borneo, Sri Paduka berdua mengenali budaya pelbagai etnik, makanan tradisi, alat muzik tempatan dan tarian tradisional masyarakat Sabah. Titah baginda, keharmonian rakyat di Sabah yang wujud di sebalik kepelbagaian adalah simbol kepada perpaduan di negara ini dan wajar dijadikan teladan. Sri Paduka turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua rakyat Sabah yang sentiasa dekat di hati atas kesudian menerima kunjungan Sri Paduka berdua dalam kembara kenali Borneo. Selain itu, Yang di-Pertuan Agong juga menzahirkan ucapan terima kasih kepada Tun Johar, Kerajaan Negeri Sabah, Agensi Kerajaan Negeri dan Persekutuan yang menjayakan kembara kenali Borneo. Sri Paduka berdua berangkat melakukan perjalanan sejauh 2,154 km ke Barat Kenali Borneo sehingga 13 September ini bermula di Tawau Sabah dan berakhir di Teluk Melano, Sarawak merentasi Lebur Raya Pan Borneo yang menghubungkan Sabah, Sarawak serta Brunei. Sebuah sistem kewangan serantau mampu menangani ketidakpastian dalam ekonomi sejagat dan risiko kewangan. Tegas perdana menteri, keperluan itu mampu meningkatkan kebebasan ekonomi serantau serta jaringan keselamatan. Beliau turut menyuarakan kesaan untuk meningkatkan kerjasama dalam pertanian pintar dengan tumpuan kepada pekebun kecil serta kebimbangan mengenai keterjaminan makanan. Selain bergesa kerjasama China, Jepun serta Korea Selatan dalam pembangunan tenaga boleh diperbaharui aset kepelbagaian biologi dan aplikasi teknologi pertanian. We must therefore Malaysia supports the adoption of ASEAN Plus 3 leader statement on developing of electric vehicle ecosystem and look forward to its implementation. Mesyuarat dihadiri Perdana Menteri China Li Qiang, Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida, Presiden Korea Selatan Yong Suk Yeol dan dipimpin Presiden Indonesia Joko Widodo. Perdana Menteri mencadangkan kerjasama selanjutnya antara Kuala Lumpur dan Washington menerusi tumpuan kepada kerjasama ekonomi yang lebih mendalam. Ia melalui perjanjian kerangka pelaburan dan perdagangan serta libat urus ekonomi yang meluas. Malaysia juga turut menyambut baik perkongsian strategik komprehensif Amerika Syarikat terutamanya untuk memajukan pandangan ASEAN terhadap Indo-Pasifik. Malaysia welcome the ASEAN United States Comprehensive Strategy Partnership and particularly the summit leader's statement on advancing the ASEAN outlook on the Indo Pacific at this, possibly, this summit. This is exceptionally critical for countries committed to the principle of democratic accountability in this region. Perdana Menteri turut mencadangkan kerjasama ekonomi yang lebih mendalam melalui perjanjian rangka kerja perdagangan dan pelaburan Tifa dan Expanded Economic Engagement E3. Saya menggalakkan kerjasama ASEAN AS dalam pendigitalan, tenaga dan hubungan rakyat dengan rakyat. Cadangan Perdana Menteri ini dikemukakan dalam intervensinya ketika Sidang Kemuncak ASEAN AS ke-11 yang dihadiri Naib Presiden Amerika Syarikat Kamala Harris. bagi meningkatkan hubungan dan kerjasama dua hala ya, dalam pelbagai sektor di bawah kerangka rakan kerjasama strategik komprehensif CSP Perdana Menteri dan rakan sejawatnya dari Australia Anthony Albanese telah membincangkan usaha berkenaan Perkongsian itu dimuat naik Perdana Menteri di Facebooknya dengan menyatakan peluang itu ruang untuk bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu yang berkepentingan bersama termasuk perkembangan serantau dan antarabangsa selain turut membincangkan mengenai mesyuarat pemimpin tahunan Malaysia-Australia yang kedua yang akan dihoskan oleh Australia. Perdana Menteri memaklumkan Malaysia juga mengalu-alukan sambutan sidang kemuncak khas ASEAN Australia yang akan diadakan pada 4 hingga 6 Mac 2024 di Melbourne bagi memperingati ulang tahun ke-50 hubungan dialog ASEAN Australia. Jumlah dagangan dua hala antara kedua-dua negara pada 2022 meningkat dengan ketara Sebanyak 55.4% kepada 88.65 bilion ringgit menjadikan Australia sebagai rakan dagang ke-10 terbesar di peringkat global bagi Malaysia. Terdahulu Perdana Menteri telah mengadakan pertemuan dua hala dengan Presiden Korea Selatan Yoon Suk-yeol dan Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau, Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida. Perdana Menteri Cook Islands Mark Brown dan Pengurusi Eksekutif Forum Ekonomi Dunia WEF Profesor Klaus Schwab. Malaysia dan Kanada akan terus memperkukuh kerjasama dua hala termasuk dalam bidang baru iaitu ekonomi hijau, sains dan teknologi serta kecerdasan buatan menerusi strategi Indo-Pacific Kanada. Persetujuan dicapai pada pertemuan dua hala antara Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan rakan sejawatnya dari Kanada Justin Trudeau ketika Sidang Kemuncak ASEAN ke-43 dan Sidang-sidang Kemuncak berkaitan di Jakarta, Indonesia. Kerjasama dalam bidang perdagangan dan pelaburan, pertahanan, pendidikan dan hubungan sesama insan juga akan terus diperkukuhkan antara kedua-dua negara menurut strategi itu kesepakatan turut dicapai dalam mempertingkat hubungan dan kerjasama dua hala antara Malaysia dan Kanada ke tahap yang lebih tinggi. Malaysia percaya penyertaan dan sokongan Korea Selatan menerusi inisiatif perpaduan Korea Selatan dan ASEAN serta strateginya dalam pandangan ASEAN kepada Indo-Pasifik akan sealiran dengan usaha bersama rantau ini untuk membina semula negara anggotanya. Kata Perdana Menteri, inisiatif Korea Selatan yang menyasarkan kepada pemulihan dan daya tahan ekonomi berikutan impak Covid-19, persaingan geopolitik dan ancaman perubahan iklim mampu memudah cara celik digital, teknologi inovatif dan kesalinghubungan infrastruktur digital bagi mempromosi pertumbuhan ekonomi dan memperkasakan insan di rantau ini. Berucap pada sidang kemuncak ASEAN Korea Selatan ke-24, Perdana Menteri berkata dalam konteks Malaysia, kerangka ekonomi madani menekankan pemerkasaan dan pengiktirafan perusahaan kecil dan sederhana dengan memudah cara peralihan mereka kepada model perniagaan digital memandangkan usaha menangani perubahan iklim memerlukan tindakan bersama daripada semua negara, Perdana Menteri berkata Kuala Lumpur mengalu-alukan penubuhan pusat kerjasama ASEAN Korea Selatan untuk kenutralan karbon dan peralihan hijau. Beliau juga mengalu-alukan cadangan untuk menubuhkan satu perkongsian strategik komprehensif ASEAN Korea Selatan sempena ulang tahun ke-35 hubungan dialog ASEAN Korea Selatan tahun depan dan ingin menyaksikan kerjasama ASEAN Korea Selatan mendukung trend mega transformatif di masa hadapan semasa sidang kemuncak ASEAN Jepun ke-26 yang dihadiri Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida, Datuk Seri Anwar berkata kedua-dua pihak perlu menggandakan usaha untuk menangani perubahan iklim dengan menyokong penggunaan tenaga boleh diperbaharui. ASEAN boleh menggunakan kepakaran Jepun dalam membangunkan teknologi tenaga bersih dan amalan terbaik dalam tenaga boleh diperbarui menerusi perkongsian kecekapan tenaga ASEAN-Jepun dan agenda iklim ASEAN-Jepun 2.0. Walaupun liputan 5G di Malaysia telah mencapai 66.8%, pengguna perkhidmatan itu masih di tahap yang rendah iaitu hanya mencecah 4.2%. Ia berikutan harga peranti 5G yang masih mahal dan tidak mampu milik. Sebuah itu, kerjasama lebih erat perlu terus dijalin antara Kementerian Komunikasi dan Digital bersama syarikat Telco serta pihak Samsung. Ini bagi membolehkan harga peranti 5G lebih mampu dimiliki rakyat Malaysia. Hari ini kita di Suwon untuk bukan hanya melawat ibu pejabat Samsung Electronics, tapi juga untuk melihat satu use case penggunaan smart devices dalam rumah yang quite futuristic. Ini adalah di Samsung Experience Home dan bangunan tiga tingkat yang menggunakan pelbagai peralatan elektronik dan yang sangat pintar Uh, sangat uh, memang kalau kita tengok, wow, boleh uh, boleh digunakan teknologi macam ni untuk memudahkan uh, kehidupan. So saya difahamkan ada sejumlah daripada peralatan yang ditunjukkan di sini memang telah mula dan memang ada dijual di Malaysia dan ramai juga yang telah menggunakannya tapi banyak juga teknologi-teknologi baru yang diperagakan. Jadi uh, very impressed, very inspired. Uh, hopefully we can see a lot more use cases macam ni uh, di Malaysia. Bulan lepas, KKD melancarkan pakej 5G rahmah dengan tawaran harga peranti termasuk jenama Samsung hanya pada harga RM240 berbanding harga pasaran RM949. Pakej itu hanyalah permulaan kerana lebih banyak inisiatif bakal dilaksanakan kerajaan selepas ini. Baik, Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan mahu kesiapsiagaan Angkatan Tentera Malaysia ATM diperkukuh dengan lebih komprehensif. Ia bagi memastikan perisai negara sentiasa bersedia berdepani ancaman keselamatan yang dinamik. ATM perlu menjadi angkatan yang bersepadu, tangkas dan berfokus yang mampu bertindak balas terhadap ancaman keselamatan tradisional dan bukan tradisional dengan tahap kesiapsiagaan yang tertinggi bagi berhadapan persekitaran keselamatan yang dinamik dan tidak menentu kebelakangan ini ATM istilah berupaya untuk mengatur gerak ketumbukan melampaui domain daratan yang memerlukan keupayaan udara dan maritim sejajar dengan keperluan angkatan untuk masa depan. Beliau berkata demikian pada majlis serah tugas Panglima ATM di Wisma Pertahanan. Panglima Tentera Darat General Tan Sri Muhammad Abdul Rahman dilantik Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM yang ke-22 selepas General Tan Sri Afendi Buang Besara. Terdahulu beliau menyempurnakan majlis serah tugas Panglima Tentera Darat yang menyaksikan General Datuk Muhammad Afizuddin Jantan dilantik Panglima Tentera Darat yang baru. Jabatan Pendaftaran Negara JPN mendapati sekitar 8,000 kes kehilangan kad pengenalan MyCard direkodkan di seluruh negara setiap tahun sejak kira-kira 5 tahun lepas. Ketua Pengarah Zamri Misman berkata, walaupun angka itu hanya mewakili 4% daripada 200,000 pendaftaran MyCard setahun, kes kehilangan MyCard di negara ini tetap membimbangkan. Selain dikenakan denda sehingga RM1,000, individu yang kehilangan MyCard juga berdepan risiko dokumen pengenalan diri milik mereka disalahguna pihak tidak bertanggungjawab. Justru beliau menyeru masyarakat agar menjaga sebaik mungkin MyCard mereka dan segera melaporkan kepada pihak polis sekiranya kehilangan dokumen tersebut. Jabatan Imigresen tidak pernah mengeluarkan kelulusan khas kepada pemohon program rekalibrasi tenaga kerja RTK 2.0 yang menjadi pendatang tanpa izin selepas tarikh 31 Disember 2022. Menurut kenyataan Ketua Pengarah Imigresen, Datuk Ruslin Jusoh menyebut kelulusan seumpama itu bertentangan dan melanggar dasar yang telah ditetapkan kerajaan semasa pelancaran program RTK 2.0 pada 27 Januari lepas. Orang ramai nasihat agar tidak menyebarkan maklumat tidak sahih yang boleh menimbulkan kekeliruan dan keresahan dalam kalangan masyarakat. Kenyataan ini bagi menafikan mesej rakaman suara yang tular menerusi aplikasi WhatsApp mendakwa Jabatan Imigresen mengeluarkan kelulusan khas bagi pemohon RTK 2.0 yang menjadi pendatang tanpa izin di negara ini selepas tarikh 31 Disember 2022. Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan (FAMA) bersedia untuk membantu memasarkan beras tempatan di kawasan yang mengalami masalah kekurangan bekalan keperluan bagi bolehkan orang ramai mendapatkan makanan asas itu. Ketua pengarahnya Abdul Rashid Bahari berkata, penjualan beras boleh dilakukan di lebih 1400 pusat operasi milik FAMA di seluruh negara termasuk Pasar Tani, Jalan Agro Mandani dan pelbagai lagi. Bekalan beras putih tempatan BPT di seluruh negara dijangka pulih dalam tempoh sebulan susulan langkah intervensi segera yang sedang dilaksanakan kerajaan. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu dilaporkan berkata langkah intervensi menerusi program khas BPT itu akan meningkatkan lebih 20% kota penularan beras di seluruh negara. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi sedang merangka garis panduan amalan alam sekitar, sosial dan tabi urus ESG bagi perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS. Timbalan Menterinya Saraswati Kandasamy berkata langkah itu penting ke arah penggunaan ESG yang standard dan sistematik dalam perniagaan. Sebenarnya draft panduan itu sudah sedia dan SME Corp pun dalam usaha untuk melibat urus dengan pihak-pihak ada kepentingan seperti bank dan sebagainya supaya kita dapat satu standard framework yang boleh diguna pakai oleh semua pihak. Jadi SME tidak perlulah mempunyai Pandangan yang berbeza-beza di antara satu sama lain apabila mereka ingin melaksanakan uh, uh, ESG practice. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif SME Corp, Rizal Naini berkata, bagi menyokong industri berteraskan ESG, pihaknya telah melatih beberapa usahawan melalui program PKS lestari. Jadi kita kena uh, memberi uh, ilmu dan juga kesedaran kepada mereka untuk uh, ESG uh, ini uh, dan uh, setakat ini kita dah uh, uh, melatih sebanyak 400 uh, SME yeah, uh, dalam industri uh, minyak dan gas dan pada bulan September ini akhir bulan September ini, uh, insyaallah lah sebanyak lagi almost about 100 ah SME dalam industri electrical electronics akan dilatih berkenaan dengan ESG Baik, kita ke segmen luar negara. Angka kematian akibat taufan tropika yang melanda Rio Grande do Sul, Brazil meningkat. Gabenor Eduardo Leite memaklumkan 31 maut selepas empat lagi mayat ditemukan di Bandar Mukun. Siklon yang melanda selatan Brazil pada Isnin menyebabkan hujan batu dan hujan lebat sehingga mencetuskan banjir serta tanah runtuh. Laporan keselamatan awam menyebut 66 majlis perbandaran terjejas melibatkan 2.7 juta penduduk. Setakat ini pihak berkuasa melaporkan hampir 3000 penduduk telah dipindahkan manakala 1650 individu hilang tempat tinggal. Pasukan bomba dan anggota pertahanan awam dilaporkan tidak dapat membantu semua penduduk terjejas. Pakar turut memberi amaran kemungkinan situasi lebih teruk berikutan perubahan iklim semasa. Beribu-ribu penduduk Sudan kini hanya bergantung kepada bantuan makanan sejak lima bulan lepas akibat konflik Perang Saudara. Penduduk terperangkap dalam pertempuran antara tentera Sudan dan pasukan sokongan pantas separa tentera. Pertempuran telah mengakibatkan penduduk di Bandar Ondorman bergelut untuk menampung kehidupan manakala kaki tangan kerajaan yang menerima pencen menyatakan mereka tidak lagi menerima bayaran sejak perang bermula pada 15 April lalu. Sukarelawan pula berusaha menghulurkan bantuan setiap hari tetapi mempunyai keupayaan terhad kerana bekalan makanan yang semakin berkurangan. Pertempuran telah mengganggu rantaian bekalan makanan manakala kilang pula telah dimusnahkan. 7.1 juta individu hilang tempat tinggal dan lebih separuh daripada mereka dipindahkan. PBB menjangkakan 1.8 juta orang akan meninggalkan Sudan menjelang akhir tahun ini manakala dana 1 bilion dolar diperlukan untuk membantu penduduk. Amerika Syarikat berjanji menyokong ASEAN dalam menyelesaikan krisis di Myanmar. Komitmen disuarakan naik presiden Kamala Harris kepada sidang kemuncak Persatuan Negara-negara ASEAN Tenggara ASEAN di Jakarta. Washington katanya akan terus menzahirkan hubungan yang berkekalan dan penting antara Amerika Syarikat dan Asia Tenggara. Tentera Myanmar merampas kuasa pada Februari 2021 menggulingkan pemimpin yang dipilih secara demokratik Aung San Suu Kyi. Pemenang Hadiah Keamanan Nobel sejak itu telah ditahan dan dijatuhkan hukuman penjara. Myanmar kini hampir terasing sepenuhnya di peringkat antarabangsa. Halil Junta tidak dibenarkan menghadiri mesyuarat ASEAN dengan isu itu menjadi agenda utama sekali lagi pada sidang kemuncak tahun ini. Amerika Syarikat akan terus menyokong konsensus lima perkara ASEAN secara lebih meluas dengan merujuk kepada rancangan yang dirangka oleh anggota ASEAN pada 2021 untuk menyelesaikan krisis Myanmar. Ia menetapkan keganasan segera dihentikan dan menyuruh dialog antara semua pihak yang terlibat dalam konflik. 76 minit tanpa henti. 76 minit non-stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 7.44 malam. Berita Perdana 8 malam. Belize Tonight, 8.30 p.m. Baik kita ke Semen sukan. Ketua Jati Bola Sepak Malaysia Kim Bagun menganggap Malaysia kini setaraf dengan pasukan 100 terbaik dunia selepas skuad Harimau Malaya seri 2-2 dengan Syria pada perlawanan antarabangsa Tier 1 di Chengdu, China. Panggon berkata, berdasarkan prestasi pada perlawanan persahabatan itu, anak buahnya mampu untuk bersaing dengan Syria walaupun pasukan dikenali sebagai Kalsion Eagles itu berada pada ranking ke-94 dunia berbanding Harimau Malaya yang kini pada kedudukan ke-136 dunia. Pada perlawanan itu, dua gol jaringan dua pemain simpanan, Muhammad Akyar Abdul Rashid dan Darren Lock masing-masing dalam separuh masa kedua menafikan harapan Syria untuk menang selepas mendahului 2-0 pada separuh masa pertama menusi jaringan Mardek Mardian dan Yasin Al-Samia. Panggon turut mengakui mengejar semula selepas ketinggalan dua gol merupakan suatu yang amat penting kerana boleh meningkatkan keyakinan pemain untuk berhadapan tekanan ketika ketinggalan. Julatih dari Korea Selatan ini memaklumkan akan meneruskan ujian taktikal ketika bertemu China dalam satu lagi perlawanan antarabangsa Tier 1 Sabtu ini bagi melihat keupayaan skuad kebangsaan apabila berhadapan dengan lawan yang kuat. Pelumba berbasikal trek Muhammad Shah Fidaul Syahrum dan jago squash S. Siva Sangkari dipilih sebagai pembawa jalur gemilang untuk sukan Asia Hangzhou 2022 di China pengumuman dibuat oleh presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Muhammad Norza Zakaria dan mereka untuk menjadi a a mereka-mereka yang akan menjadi a uh, inspirasi atau yang akan menerajui a uh, impian kontijen tersebut ya so i think uh, kalau kita lihat Shafiq Raus uh, dalam basikal yang mempunyai peluang yang cerah. Uh, semasa hari dalam squash merupakan salah satu kekuatan kontijen kita. Sukan-sukan ini akan dapat uh, dapat mencetuskan uh, semangat ataupun uh, uh, inspirasi uh, kepada pasukan kontijen kita. Uh, as an athlete, kita selalu tunjuk contoh yang baiklah untuk uh, rakyat Malaysia dan juga untuk semua atlet-atlet kita kan. So itulah satu macam saya cakap satu penghargaan untuk saya, and satu tanggungjawab untuk saya untuk uh, tujuh uh, contoh untuk uh, semua atlet. Siva Sangari sebelum ini dipilih sebagai pembawa jalan gemilang untuk sukan Commonwealth 2022 di Birmingham, namun tidak dapat beraksi selepas terbabit kemalangan jalan raya Jun tahun lepas. Menjelang kejohanan berpasikal itu di Langkawi LTDL 2023, tiga pasukan pro team dan dua pasukan kontinental dijangka tiba lebih awal bagi membuat penyesuaian perlumbaan selain merangka strategi. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN Datuk Ahmad Sapawi Ismail berkata, permohonan itu antaranya dibuat pasukan Green Project, Bardiani CSF Vazzan Itali Team Coretex Cell Italia, Itali dan Bolton Equities Black Spoke Pro Cycling New Zealand. Turut berbuat demikian pasukan Li Ningsta, China yang memohon untuk tiba awal pada 18 September. Sementara itu, KSPO Professional Korea Selatan iaitu pasukan Continental akan tiba awal pada 19 September ini. LTDL 2023 bakal menggunakan teknologi terkini merangkumi kamera badan yang akan diguna pakai komisar serta dipasang pada motosikal masing-masing. Perlumbaan yang akan berlangsung pada 23 hingga 30 September. Persekutuan Sukan Elektronik Malaysia MESF tidak menerima sebarang laporan mengenai kegiatan rasuah dalam industri e-sukan yang dipercayai berlaku dalam bentuk transaksi digital seperti Bitcoin dan mata wang kripto. Kenyataan MESF memaklumkan badan induk sukan itu bagaimanapun bersedia memberikan kerjasama kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sekiranya perlu dalam usaha memerangi gejala itu. Kenyataan dikeluarkan selepas industri isukan atau sukan elektronik dilapur kini dalam pemerhatian SPRM. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki menyebut kegiatan rasuah dalam industri isukan dipercayai berlaku dalam bentuk transaksi digital dan menyukarkan pihak berkuasa untuk mengesannya. Lanskap industri sukan menjadi lebih mencabar apabila isukan menjadi perhatian kerana potensi dan nilai komersial tinggi yang mampu dijana oleh sektor berkenaan. Baik, berita pagi berakhir di sini. Saya Mohan Sami, Malaysia Madani, Tekap Perpaduan, Penuhi Harapan.